Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari ini kita menyambung lagi pembelajaran kita tentang UPKK iaitu bahagian akidah yang kita akan masuk pada sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa taala tapi tidak semua sekali. Bagi UPKK ni ada beberapa sifat saja yang dipilih iaitu sifat baqa' ah uh, ya. Baqa' mukhalafatu ta'ala lil hawadisi qiyam ta'ala binafsi wahdaniyah qudrah baik ha, itu saja okey ha, kita lihat pada sifat baqa Allah Subhanahu jadi aa, objektif saya hari ini pelajar-pelajar semua dapat memahami dan menyebut erti sifat ini dan dalilnya jadi baqa ini Allah wajib bersifat baqa itu hukumnya baqa artinya kekal itu artinya Allah kekal buat selama-lamanya itu keadaannya Weh, ini pelan yang lepas lalu. Ini pembelajarannya hari ini. Hey, dalilnya yaitu Bismillahirrahmanirrahim kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Surah Ar-Rahman ayat yang ke-26 hingga 27 maksudnya segala yang ada yang ada di muka bumi itu akan binasa dan akan kekallah zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Zat Allah Taala akan kekal, makhluk semuanya akan musnah, malaikat pun akan hancur pun akan mati, malaikat pun akan mati juga manusia mati malaikat mati dunia pun akan hancur uh, hanya beberapa benda saja yang akan kekal iaitu disebut sebagai kekal ardi ataupun kekal yang mendatang apabila kita mempercayai Allah Taala itu bersifat kekal maka kita pun mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala Dua, kita tidaklah berasa sombong Tiga, kita akan dapat meningkatkan amalan mulia Empat, kita menjauhi larangan Allah SWT Lima, sentiasa ingat manusia akan mati nanti. Tidak pernah ada manusia yang hidup selama-lamanya. Ya. Kalau orang kata Nabi Hidir itu hidup, Nabi Hidir itu pun sebenarnya ada beberapa uh, pendapat yang mengatakan dia sudah mati. Yang mengatakan pendapat yang hidup itu tidak ramai sebenarnya. Ya? Eh, saya tak nak memperbahaskan hal itu kerana akan menjadi panjang. Baik, kita sambung. Ini sifat bakok, bakok, bako artinya kekal dan Allah wajib itu bersifat kekal. Seterusnya sifat mukhalafatu ta'ala lil hawadis artinya Allah berlainan daripada segala yang baru. Persalahan dengan Allah Ta'ala dengan segala perkara yang baru. Hukumnya Allah wajib bersifat dengan sifat mukhalafatu ta'ala lil hawadis. Masuk wajib di sini Allah Ta'ala itu mesti, mesti dia lain, tak boleh sama kalau kita tengok pada agama-agama lain agama-agama yang berdasarkan dengan pemujaan berhala berhala tersebut mestilah menyerupai bangsa tersebut ya bangsa atau kaum tersebut dia tidak menyeluruh sebagaimana contohnya Hindu tuhan dia bagaimana dia menyerupai dengan bangsa tersebut Kristian dia punya berhala dia menyerupai pada bangsa tersebut jadi bangsa lain pun nak mengelok agama dia tu pun berasa Ha, sudah di, di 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 anak tirikan macam mana pula ha, Tuhan dia menyerupai bangsa tersebut. Ya eh, Allah Taala belainan. Tiga segala yang baru adalah semua makhluk yang dicipta oleh Allah Taala di langit dan bumi. Baru ni maknanya dulu tak ada. Kemudian diadakan. Empat hukum mempercayainya adalah wajib. Dalilnya bismillahirrahmanirrahim. Laisa li'i syai'un wa wasami'ul basir. Maksudnya tiada sesuatu pun yang sebanding dengan zat zatnya sifat-sifatnya dan pentadbirannya dan dialah yang Maha mendengar lagi Maha melihat. Jadi tak ada pernah siapa pun yang melihat Allah Subhanahu Wa Taala, nanti ada siapa pun tahu. Nabi pun tak pernah nampak ya. Nabi Muhammad melihat Allah Taala di sebalik hijab. Ya. Ada hijab juga. Kalau tidak terbakar lah nabi. Kemudian kesan mempercayai sifat mukhalafatu ta'ala lil hawadis, satu kita akui kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala, mengakui kelemahan diri. Dua, kita harapkan pertolongan daripada Allah. Tiga, kita tidak syirikkan Allah. Empat, kita saling membantu sesama manusia. Lima, tidak sombong sesama manusia. Kerana apa? Kerana kita tahu antara kita ini adalah makhluk yang lemah. Allah Ta'ala saja yang hebat. Jadi, kalau dah kita ni lemah, kita bantulah sama-sama. Tidaklah sombong. Tidaklah syirikkan Allah. Kita harapkan pertolongan kepada Allah Subhanahu SWT. Apakah akibat tidak mempercayai Allah Ta'ala bersifat dengan sifat mukhalafatu ta'ala li fawadis? Maka kita pun tinggi diri. Nah, tinggi diri ni maksud dia iaitu sombong. Dua, bangga dengan kelebihan. Sama juga ni dengan tinggi diri. Tiga, suka bercakap besar. Sama juga seperti yang di atas. Suka cakap besar ni sombong lah. Bangga. Empat, tidak menghormati sesama manusia. Sama juga ni di atas. Iaitu bercakap besar, bangga lima mementingkan diri sini sama juga maknanya conclusionnya rumusannya lima lima ni berlaku sombong apabila kita tidak mempercayai Allah Taala itu bersifat lain daripada segala makhluknya tujuh sifat kiamu Taala Nafsi iaitu berdiri Allah Taala dengan sendiri maksud berdiri ini iaitu bukan berdiri macam manusia berdiri itu berdiri ini maksud tidak memerlukan kepada yang selain daripada dirinya sendiri Uh, maknanya berdikari lah uh, Tapi tak sesuai dengan uh, apa dengan Allah Ta'ala Allah berkuasa menjadikan alam ini dengan sendiri tanpa pertolongan sesiapa Allah mentadbir dan mengatur perjalanan alam ini dengan sendiri Hukum mempercayainya adalah wajib Dalil naklinya Bismillahirrahmanirrahim Allahulailahaillahu hayyul qayyum Maksudnya Allah tiada Tuhan yang berhak disembah Melainkan dia yang tetap hidup Yang kekal selama-lamanya mentadbir sekalian makhluk dalil akhlinya Allah tidak memerlukan yang lain sebaliknya makhluklah yang Allah jadikan seperti manusia, haiwan dan tumbuhan memerlukan bantuan Allah. Kita nak bangun tidur pun perlukan bantuan jam. Tanpa jam tak bangun-bangun lah. Tidur sampailah ke tengah hari. tak bangun-bangun. itu baru dengan manusia. Dengan Allah Ta'ala apatah lagi kita perlukan bantuannya teramat-amat sangat. Kenapa? Kerana ini kerana kita makhluk ciptaannya. Sama juga seperti kenderaan dicipta oleh manusia. Kenderaan memerlukan manusia untuk uh, bantuan dia. Perlulah dibersihkan, perlulah dihapus semua. Kesan mempercayai sifat kiamu ta'ala bin Yaksi bahawa kita mengakui kebesaran Allah Subhanahu Taala. Kita pun mengharap pertolongan Allah dan kemudian kita menjauhkan sifat sombong dan takab takabur. Kalau ditanya apakah akibat tidak mempercayai, Ini kesan mempercayai. Kita terbalikkannya kalau akibat tidak percaya kita pun berlaku sombong kita pun tidak mengakui kebesaran Allah kita pun tidak mengharapkan pertolongan Allah baik seterusnya sama pada sifat yang ter seterusnya yang kedua akhir wahdaniyah wahdaniyah ini Allah ya wahdaniyah iaitu Allah Taala Maha Esa pada zat sifat dan perbuatan hukum beriman dengannya adalah wajib Allah Maha Esa zat Allah esa satu sifat dia esa perbuatan ni pun esa kalau kita tangan kita ada macam-macam sifat ada macam-macam perbuatan tangan boleh menulis tangan boleh mengangkat tangan boleh melempang tapi sifat Allah Taala itu satu saja yang itu sifat dia yang berdiri pada zat contohnya berkuasa kuasa kuasa menjadikan berkuasa tidak men meniadakan hukumnya adalah wajib Baik, bismillahirrahmanirrahim tentang Allah Taala itu esa satu dalil naklinya qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad surah al-ikhlas maksudnya katakanlah wahai Muhammad Tuhanku ialah Allah yang maha esa Allah yang menjadikan Allah yang menjadi tumpuan sekalian makhluk untuk memohon sebarang hajat dia tidak beranak dan tidak pula diperanakkan dan tidak ada sesuatu pun yang setara dengannya nak kata seru sama tak ada apatah la, yang yang setara pun tak ada <tuh> dalil akalnya jika ada makhluk lain yang bersifat wadania kalau ada makhluk tu satu apa tunggal je tentulah ada perselisihan antara lain kerana kedua-duanya ingin lebih ini sebenarnya salah ni ini salah ni ya. Ha? kerana kedua-duanya ingin lebih berkuasa daripada yang lain ini berbeza ini salah ni jika Allah Maha apa? Jika Allah Taala itu bukan jika makhluk, jika Allah itu tidak bersifat dengan wahdaniyah. Maknanya Allah itu banyak berbilang-bilang. Tentulah ada perselisihan antara satu sama lain antara tuhan-tuhan lain. Nah, itu sebenarnya ini salah. Ya, buku ini salah tulis. Sambung. Kesan beriman dengan sifat wahdaniyah. Kita tahu Allah Taala itu tunggal, maka kita taat kepada Allah saja. Tidak sekali menyengutukan Allah. Kita bertakwa kepada Allah kita iman kita akan meningkat teguh dan kukuh iman takut melanggar larangan Allah akibat tidak beriman kita pun engkar kita pun sekutukan Allah jadi sebenarnya Allah Taala itu mah tunggal manusia itu banyak berbilang-bilang alam ini berbilang-bilang semuanya ada macam-macam tidak ada yang tunggal dalam alam ini alam ini ada yang tunggal ada yang satu saja tidak ada Semua berpasangan Tapi berpasangan tu pun Ada yang ketiga Contohnya Lelaki dan Perempuan Tapi yang ketiganya Adalah khunsa Dia tak ada satu je ha, Cacing pun sebenarnya pun Ada ada ni Ada pasangan dia tu Dia pun kerat satu lagi Jadi dua cacing Cacing yang yang kepala Cacing yang belakang Okey <laughs> Okey sambung Itu wah dan ya Kemudian kudrah Yang terakhir untuk pelajaran kita hari ni Kudrah artinya berkuasa segala, atas segala sesuatu. Allah Ta'ala, tanda berkuasa ialah dengan cipta sekalian makhluk. Kekuasaan Allah itu sempurna dan ia berbuat apa sahaja yang diingini. Perbuatan Allah tidak dapat dihalang oleh makhluk. Hukum beriman dengannya adalah wajib. Golongan yang engkar terkeluar dari golongan orang-orang yang beriman dan menjadi kafir. Allah itu berkuasa, makhluk tidak berkuasa. Kalau contohnya kita ada api, api itu membakar sebenarnya kuasa Allah. Api membakar dengan kuasa Allah. Okey. Kalau kita kata api yang membakar, maka orang pun boleh sembah api. Pisau itu memotong dengan kuasa Allah Taala. Bukan pisau yang memotong sebenarnya Allah Taala yang memotong. Kalau pisau boleh memotong, maka orang boleh menyembah pisau kerana dia ada kuasa untuk memotong sesuatu. Baik dalil adalah ya, dalil Quran. Inna Allah ala kulli syai'in qadir sesungguhnya bahwasanya Allah Taala itu adalah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Dari akal sekiranya Allah tidak berkuasa berarti dia amat lemah. Jika Allah amat lemah tentu dia tidak dapat mencipta dan tidak dapat mentadbir alam ini. Alam ini yang terlalu luas ini berlag, berjalan dengan harmoninya, tidak ada kecelaruan. Kita ada siang, kita ada malam. Kita ada siang, kita ada malam. Itu baru kat bumi belum dekat bulan belum dekat planet-planet semuanya tidak bertelagah berpusing okey bertambahlah takwa kepada Allah ini apa dia kesan kita beriman dengan sifat qudrah Allah kita pun bertambah takwa kepada Allah takwa ni maksudnya kita menjaga segala suruhan Allah ikhlas dan khusyuk melaksanakan ibadah sedar tentang batas kekuatan manusia berasa rendah diri serta tunduk kepada Allah jadi ah uh, wallah kita akan bersambung lagi. Uh, jadi kenapa ustaz laju je? Saya laju sebab pembelajaran ini sebenarnya pelajaran ulangan, pelajaran daerah 3. Uh, berjumpa lagi pada masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.